Assalamualaikum. Hello guys, kat mana tu, tengah buat apa? Macam mana melodi tadi, best tak? Mestilah best kan? Okey, terima kasih kepada anda yang terus menyokong program-program kami. Isu menarik di Ambas, apa dia? Jom kita tengok. Okey, Dato' Awi, beberapa bulan lagi menjelang yang konsert solo, konsert romantika Dato' Awi yang bakal dipentaskan kepada peminat. Agaknya macam mana persediaan sekarang ni? Sekarang ni kami masih dalam rangka mempromosikan konsert tu dan juga dalam rangka memilih lagu-lagu tertentu. Kerana konsert kali ini berkonsepkan sedikit drama. Dia konsert romantika ni lebih kepada lagu-lagu percintaan, kejadian-kejadian yang berlaku. Saya buatkan transmissionnya ada drama. InsyaAllah dia bukan konsert biasa yang orang datang dengan lagu saja. Dia orang boleh melihat kejadian apa yang berlaku sepanjang penglibatan saya dalam solo dan juga percintaan. Jadi maknanya peminat boleh menjangkakan lagu-lagu solo Dato' Awi seperti lagu Bara dan lagu Di Pejana Janji yang bakal dipersembahkan. InsyaAllah, lagu-lagu hit lah. Tapi tak semualah yang slow sahaja, nanti kau orang tidur pula nanti mengikut daripada penceritaan tu sendiri. Baiklah, lagi cerita menarik guys. Jom kita tengok. Hai Andrian. Hai. Congrats buat pertama kali filem Malaysia Wira ditayangkan dalam 4DX ni. Apa yang you boleh katakan bila filem Wira dipilih untuk ditayangkan di JAC 4DX ini? First of all, saya rasa teruja dan bangga sebab memang filem Wira adalah sebuah filem pertama Malaysia untuk boleh ditayang dalam hall 4DX kan. Untuk saya, sejujurnya saya suka tengok filem dalam normal 2D format. But ini adalah satu option yang baru. Kalau you nak try the fully immersion experience into the film, I think this is a good option that you boleh cuba. Okay, untuk first time filem Wira ditayangkan di JAC 4DX ni, apa yang boleh Fifi katakan experience bila berada dalam tayangan 4DX ni? I really love it because the lagi feel tau, you know, every punch and every kick and every movement. Bila ada api pun, api tengah membara pun, dia ada effect, ada water spray. I really love it. It's such an experience lah for me. I really love it. Feel dia macam mana? Goosebump lah. I suka dia macam lagi amazed with it lah.